Assalamualaikum dan selamat pagi guys. Alright, so baru-baru ni kita dikejutkan dengan berita sokol pakar pelidik nak menyelidik, memberi cadangan untuk melupuskan kereta yang usia lebih daripada 10 tahun. So, saya rasa perkara ni dah wajar lah. Benda tu dicadangkan untuk menyelesaikan, mengelakkan kesesakan lalu lintas dekat jalan atau jalan raya. Saya rasa tak wajar sebab kita tengok proven masa bila jalan clear. Jalan clear bila masa PKP, masa work from home. Okey, jadi apa kata kita sepatutnya dah move way forward. Kita dah masa PKP tu kita dah train dah dengan cara kita buat PKP. Kita buat PKP maksudnya kita buat bukan PKP, silap. Kita buat work from home. Jadi macam orang macam saya ni yang bagi kerja tu masih boleh beroperasi dekat melalui komputer dan sebagainya, saya rasa tak ada masalah kita work from home. Masa PKP pun kami masih boleh deliver kerja, boleh deliver kerja dan mesyuarat tak perlu diadakan fizikal, tak perlu. Kita dapat boleh dah semuanya online. Sebab apa yang pentingnya kita buat meeting online ni? Sebab kita dah tak perlu dah apa setiap orang nak guna belanja duit naik apa dengan minyaknya, dengan tolnya, masa dia, dengan kuderat nak drive jauh-jauh lagi, lagi-lagi yang outstation pun tak perlu, bengkel semua pokok hotel tak perlu, jimat duit. Kadang-kadang saya tengok dekat peringkat-peringkat kerajaan pun kena juga, bila dah boleh tu semua dia nak buat. Dekat peringkat kerajaan pun nak buat bengkel dan sebagainya, dekat tempat jauh outstation semua. Konon ni dah bajet tu kena habiskan. Saya kadang-kadang, saya bukan pakar ekonomi, pakar perkawinan, tapi kalau bajet tu kena diperuntukkan, kalau boleh jimat lah kita guna, tak masa depan, betul tak? Jadi saya rasa tak wajar untuk kita ni. Kalau kita buat work from home, kebanyakannya settle masalah kesesakan lalu lintas ni. Tapi kena ada sistem lah, sistem pemantauan bila work from home tu. Pekerja kena laporkan diri, kena disiplin, kena deliver kerja yang diberikan oleh majikan ataupun bos masing-masing lah. So itu pendapat saya. Apa pendapat anda? Tuliskan ruang komen supaya kita boleh bahaskan dan mungkin kita boleh sampaikan kepada peringkat atasan.